Terima kasih kepada Nurhayati Hayati Paradi selaku penerbit muslimin dan muslimat yang sentiasa setia menunggu saat yang sebegini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd. Para pendengar yang dihormati sekalian Biasanya kalau sekiranya kita nak berjalan jauh Kita akan uh, berbuat, berbuat yang disebut dengan checklist uh -huh. Ataupun kita akan buat uh, satu rangka kerja Ataupun jadual yang kita akan lalui uh, Satu perjalanan yang kita kena pergi dan kita tak akan kembali Yang uh -huh. disebut dengan uh, kematian uh, Bila kita mati, kita perlu uh, Sebelum daripada kita pergi, kita perlu buat checklist Ataupun kita buat yang disebut dengan muhasabah Orang yang cerdik orang yang sentiasa banyak bermuhasabah dalam hidup dia dan dia sentiasa mengkaji dan meneliti perjalanan hidup ini supaya kita waktu mana kita menghadap di hadapan Allah nanti tidak ada penyesalan dan tidak ada perasaan ketakutan dan kebimbangan terhadap amalan yang pernah kita kerjakan waktu mana kita hidup di atas dunia. Kita tahu bahawa apabila kita meninggal dunia nanti kita akan berada dalam keadaan keseorangan dan tiada lagi kekuatan pada kita kecuali kita sentiasa bersiap dan bersiap dalam hidup ini. Sebab so, itulah Rasulullah SAW Suraimu. sentiasa Rasulullah pesan pada kita. Hasibu anfusakum qabla antuhasabu. Kamu kena banyakkan muhasabah. Diri kamu sebelum kamu dimuhasabahkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Ini benda yang kita kena ada dalam diri kita. Di antara perkara yang kita kena muhasabah dalam hidup kita ini, kalau kita boleh perhatikan pada uh, pertemuan kita saat ini ialah di mana ada tiga perkara yang hmm. kita kena jaga sangat dalam diri kita dalam perbincangan yang kita nak sebut pada kali ini. Yang pertamanya hmm. kita kena muhasabah yang disebut dengan akidah. Akidah hmm. dalam kehidupan kita. Akidah ni perkara yang utama. Sebab uh, bila kita masuk dalam kubur nanti soalan yang akan ditanya oleh mereka ma rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka soalan ini akan ditanya oleh para malaikat malaikat akan tanya saja kepada kita tentang apa ditanya tentang akidah tentang akidah apa dia yang maksudkan dengan akidah akidah maksudnya keyakinan dalam kehidupan kita ni dalam kehidupan kita ni kita ada tak syahadah selari tak kehidupan kita dengan syahadah yang kita sentiasa ulang asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah yang ni kena kena kita kena jelas dan kita kena clear akidah kita tak boleh uh, berada dalam keadaan sonsam ataupun akidah kita tak boleh terpercik sedikit pun perasaan syirik dalam pegangan dalam kehidupan kita boleh bercampur Bila dia bercampur maksudnya kita telah jadi syirik dalam hidup kita, kita kena Islam yang Lillahi Rabbil Alamin Islam yang kena Allah dan kena Allah Ramai di kalangan kita silap faham Terhadap yang ni Dan menyebabkan di kalangan kita nampak Islam hanyalah kepada yang namakan dengan Yang disebut dengan amal ibadah semata-mata Tetapi tidak, kita kena faham Islam yang kita nak bawa untuk kita hadapkan di hadapan Allah Perkara yang kita kena jaga yang disebut dengan pegangan pegangan ataupun simpulan dalam hidup kita yang disebut dengan akidah. So, itulah Rasulullah sentiasa pesan pada kita supaya setiap pagi dan setiap petang mulut kita ini akan sentiasa sebut radina billahi rabba wabil islami dinna wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Kita diajar supaya sebut demikian. Bukan kita sebut sekadar untuk nak solat bukan sekadar untuk kita nak zikir bagaikan kita main-main saja hmm. tidak tetapi waktu mana kita sebut inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ataupun kita sebut radina billahi rabba wa bil islam dinna itu mestilah kita betul-betul keyakinan Allah, tidak nampak. ada selain daripada Islam yang kita yakini dalam hidup kita pegangan nah, dalam pegangan sabah, kita ya. supaya kita mati dalam keadaan akidah yang jelas akidah yang bersih kalau akidah kita ni sonsang akidah kita bercampur dalam pegangan. Sekejap kita yakin dengan Islam. Sekejap lagi kita campur dengan Syiah. Sekejap lagi kita campur dengan ajaran Nayah bin. Sekejap lagi kita campur dengan ajaran-ajaran sesat dan sebagainya. Yang ni akan kita akan menyesal depan Allah SWT nanti. Jangan sampai peringkat akidah kita rosak. Akidah kita ni biar betul-betul dalam keadaan betul-betul apa yang dikendaki oleh Allah. So itulah mulut kita setiap kali mana kita solat. Kita akan sebut, Ihdinasiratal mustaqim. Ya Allah, bimbingkanlah saya ke jalan yang lurus, Ya Allah. Kenapa kita minta supaya kita dan keluarga kita dan masyarakat kita supaya jalan yang lurus? Kerana jalan ini bercampur baur. Dalam keadaan yang banyak, yang menyebabkan akhirnya pegangan kita jadi rosak. Pegangan yang rosak inilah yang menyebabkan ramai di kalangan kita akan kecewa. Waktu mana masuk dalam yang disebut dengan kita masuk dalam kubur kita menghadap depan Allah. Berhati-hatilah bagi mereka yang sentiasa banyak pahaman-pahaman merosakkan pahaman ini, keyakinan dalam diri dia menyebabkan akhirnya akidah dia jadi rosak. Yang ni yang pertama yang kita nak sebut. Yang kedua, kita banyakkan dalam hidup kita bermuhasabah terhadap amalan ibadah. Banyakkan dalam diri kita ni bermuhasabah terhadap amalan yang pertama ibadah kita yang disebut dengan solat. Solat kita kena jaga. Jaganya solat lebih daripada kita jaga diri kita sendiri. Maksudnya kita membesarkan solat dalam hidup kita. Solat ini menjadi keutamaan. Sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan pada kita, "As-salatu imaduddin. Faman tarakaha faqad din, wa man aqamaha faqad aqamad-din. Sembahyang ni asas pada agama. Kalau kamu nak lihat agama itu tegak pada diri kamu, kamu lihatlah solat kamu. Kamu lihat solat kamu. Siapa yang meninggalkan solat, cuai terhadap solat, dia sudah meruntuhkan agama dalam jasad dia. Yang ni yang kita, dalam jasad dia ataupun dalam keluarga dia ataupun dalam negara dia. So itulah Rasulullah pesan pada kita jaga solat. As-salah awal yuhasibu indallah yawmal qiyamah. Sembahyang ni soalan yang pertama yang akan ditanya di hadapan Allah di hari akhirat nanti. So itu Allah tak bagi tak bagi kelonggaran langsung terhadap solat. Walaupun kamu sakit kecuali orang perempuan yang uzur Allah bagi hadiah pada mereka. Ini kelebihan bagi orang perempuan yang uzur ini. Tetapi orang yang orang yang Allah Subhanahu Wa Taala fardukan solat ni sampai peringkat dalam perang kamu kena solat, dalam keadaan kamu sakit kamu kena solat. Walaupun apa pun kamu dalam posisi mana pun kamu kamu kena solat. Tak boleh berdiri kamu kena duduk, tak boleh duduk kamu kena baring. Maknanya solat itu benda yang pertama yang akan disoal nanti. Yang kedua, kita boleh lihat yang kita kena jaga puasa kita dalam amal ibadah kita jaga puasa masuk jaga puasa maksudnya apa dia Ramadan jangan sekali-kali kita tinggalkan yang wajib manakala yang sunat kita tambahkan dalam hidup kita sentiasa tampung yang wajib dengan amalan sunat yang disebut dengan puasa pada diri kita Kemudian dalam amal ibadah ni jaga juga yang disebut dengan jihad di jalan Allah. Pengorbanan kita dalam ketaatan pada perintah Allah. Kerana perkara ni akan mainkan peranan kita dalam kubur nanti, akan memperanan. Yang keempat, dalam hidup kita ni kita kena banyakkan sedekah Banyakkan dalam hidup kita ni Amalan-amalan ibadah kita sedekah-sedekah Dalam masa yang sama hutang-hutang kita dah terbayar Kalau ditanya pada saya Mana yang perlu lebih utama Untuk kita nak bayar Kita nak berinfak ataupun kita membayar hutang Ulama-ulama kata bayar hutang dahulu Hutang itu wajib Kemudian manakala yang yang disebut dengan sedekah Yang disebut dengan sunat dalam kehidupan kita. Tetapi kalau kita nak buat dua-dua boleh tak? Boleh. Dengan syarat waktu mana kita dalam keadaan yang kita rasa kita mampu sempat untuk membayar hutang-hutang kita. Misalnya kita dah ada rumah yang kita berhutang tiap-tiap bulan tiap-tiap bulan kita perlu biayai. Manakala datang pula sedekah yang memerlukan Maka kita rasa tiap-tiap hari kita ni kita boleh kita boleh cover tiap-tiap masa Dan kita boleh tampung tiap-tiap saat Di saat mana sedekah sunat dengan hutang yang wajib dibayar Kita boleh buat dua-dua itu lebih afdal Itu yang lebih terbaik dalam hidup kita Kita kena faham bila kita menjadi seorang Muslim Seorang mukmin kita mesti berfikiran yang berfikiran bahawa harta yang kita sedang miliki sekarang ini bukan milik kita sepenuhnya tetapi milik Allah milik Islam maksudnya demikian adapun untuk diri kita banyak mana kita boleh gunakan harta ini ulama-ulama kata paling-paling tidak 2/3 yang kamu miliki 1/3 itu mesti kamu biayai untuk agama Dan Setiap kali mana kita dapat gaji kan Jangan kita nampak gaji itu memang milik kita Ramai di kalangan kita Bila dia nampak Dia dapat sesuatu harta Katakanlah dia ada duit 10 juta Misal contohnya Dia nampak bahawa 10 juta itu milik dia Tak Dalam Islam bukan demikian Kamu kena ingat 10 juta itu Allah bagi pinjam seketika 2 per 3 je kamu boleh guna Paling-paling tidak 2 per 3 1 per 3 lagi Kamu kena gunakan untuk Islam Untuk Islam ni maksudnya apa dia? Kamu biayai rumah anak yatim Ataupun kamu jaga masjid Kamu bina masjid dan seumpamanya Yang ni kita boleh lihat dalam hadis Rasulullah SAW dic diceritakan oleh Kaab sebagaimana yang dituturkan oleh Abi Ab, Abi Ad dia sebut bahawa waktu man, jika seorang hamba yang soleh mula diletakkan dalam kuburnya amal solehnya akan mengelilingi pada diri dia amal soleh kita ni yang disebut saya sebut tadi solat yang kedua puasa kemudian yang tiga haji kemudian sedekah semuanya akan datang dekat dengan diri kita lalu bila datang saja Lalu datang kepada kita ni Malaikat yang memberi azab Datang daripada kakinya Datang sebelah kaki kita ni Waktu mana datang sebelah kaki Lalu malaikat Lalu kaki kita ni akan sebut apa dia Kamu pergi jauh pergi malaikat Kamu jangan dekat dengan dia Sebab dia ni sentiasa bangun dan berdiri Untuk mentaati perintah Allah Dia berdiri lama di atas aku Untuk beribadah kepada Allah Kamu tak layak untuk kamu nak tanya dia Melalui kaki ni wahai malaikat Malaikat azab Malaikat azab pun berlalu. Kemudian datang malaikat daripada malaikat azab ni datang pula daripada sebelah kepala dia. Datang sebelah kepala kita ni, lalu waktu tersebut ibadah puasa kita akan sebut terus pada malaikat. Dia akan sebut apa dia? Tak ada jalan untuk kamu datang pada orang ini. Kerana orang ini telah menahan kelab, uh, house dia di saat mana dia beribadah kepada Allah di dunia dahulu. Tambah-tambah musim El Nino sekarang ni kan. Dalam keadaan yang panas, tiba-tiba kita puasa bayangkan pahala kita tu sebanyak mana. Ya Allah nak jadikan pada diri kita. Maknanya kita kena jaga ibadah puasa sunat dan dalam diri kita puasa puasa wajib dan puasa sunat pada kita. Setelah itu le lepas pada datang kaki tak boleh, datang sebelah kepala pun tak boleh. Kemudian didatang pula di bahagian tengah tubuh. Malaikat ni datang sebelah tengah tubuh. Waktu mana dia datang saja ibadah haji dan juga jihad dia tadi. Haji dan juga jihad tadi akan datang. Dia akan sebut, jauhkanlah dia daripada, daripada jauhkanlah kamu wahai malaikat daripada dia. Kerana dia telah menyerahkan jiwa dia dan mengerahkan tenaga dia untuk haji dan juga berjihad di jalan Allah SWT. Sehingga tak ada jalan bagi kamu untuk menuju diri dia. Jihad ini bukannya berperang saja tidak tetapi kadang-kadang kan kita guna anggota badan kita kan. Di saat sebegini kan ramai mana orang yang pulang dalam keadaan lesu je daripada kerja dia. Dia datang kerja tadi dia jihad dalam hidup dia. Dia sedang bersungguh-sungguh dalam menjaga perintah Allah. Maksudnya demikian. Ini jihad. Jihad ni kemuncak jihad yang disebut dengan pengorbanan ny nyawa itu kemuncak jihad tetapi jihad dalam yang dalam konteks ini kita sungguh-sungguh jaga keluarga kita jaga rumah tangga kita jaga negara kita daripada yang disebut dengan ketaat daripada mentaat daripada kita melakukan maksiat kepada kita taat pada Allah Subhanahuwataala tak makan rasuah walaupun di saat mana kita bekerja tu ada peluang untuk kita dapat rasuah itu jihad dalam diri kita nak lawan kekuatan dalaman ini dalam dalam jiwa kita ni tak mudah tetapi kita jihad jihad ini akan menolong kita di saat mana kita tak buat benda yang dilarang oleh Allah sahabat-sahabat kita mengajak kita jomlah tinggalkan solat kejap je semayang Jumaat misal contohnya kita tinggalkan waktu tersebut kita lawan tak boleh tak boleh kita sebut saya tinggal Jumaat ni nanti saya akan menjawab depan Allah nanti tu jihad kesungguhan kita untuk kita mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Tak mudah benda yang demikian. Ada di kalangan setengah-setengah orang dia pergi dapat tawaran kerja, tiba-tiba tempat kerja tersebut sebut boleh nak kerja dengan kami dengan syarat kamu kena buka aurat. Misal contoh, dia kata tak Demi Allah saya tak akan buka aurat saya Dan tak terdedah kepada orang lain Dalam keadaan sengaja Disebut demikian Itu jihad Walaupun di, ditawarkan dengan gaji yang besar Walaupun dengan keadaan yang ditawarkan dengan elaun-elaun yang berbagai-bagai Tetapi semata-mata nak jaga yang disebut dengan ketaatan pada perintah Allah Dia lawan saat tersebut itu jihad Tubuh badan dia akan sebut pada malaikat Wahai malaikat, kamu jangan datang sebelah badan ini Kerana badan ini telah berjihad dalam mentaati perintah Allah SWT Dua, tiga Dan kemudian disebut lagi gambaran Kemudian datang lagi. Melekat datang daripada bahagian tengah badan. Malaikat datang daripada kedua sisi kanan dan kiri dia. Sehingga sedekah dia pun datang. Sedekah dia akan sebut apa dia? Jangan kalian mendekati sahabat aku ini. Betapa banyak sedekah yang telah keluar daripada kedua tangan ini. Sehingga sampai di tangan Allah. Dan mengharapkan keredaan Allah. Kamu jangan dekat dengan dia. Kerana memang dia hidup atas dunia dahulu. Infak, infak, infak dalam hidup dia dapat je harta dia akan sebut ni bahagian untuk agama saya mesti ada uh, portion saya untuk agama bahagian untuk agama kadang-kadang kita kan uh, bayangkan kita dapat gaji 3000 biasanya kita akan gunakan 3 3000 tersebut untuk yang disebut dengan keluarga kita tiap-tiap bulan demikian ada tak kita sebut 3000 saya kena ambil 300 ringgit untuk saya nak infakkan di masjid misal contohnya Jarang di kalangan kita nak buat demikian. Ka ataupun ataupun 3,000 saya mesti keluarkan juga bahagian saya ini untuk agama Allah. Ada orang dia yang kata 3,000 saya dapat 1,000 untuk agama. Semana kala dua ribu lagi untuk saya dan keluarga saya ha, Ini kehebatan dalam hidup Dan kita kena tanam dalam jiwa kita demikian Kita kena ada bahagian kita Kalau-kalau kita tak gunakan bahagian kita untuk akhirat ini Kita akan menyesal waktu mana kita dalam kubur nanti Dan saya sentiasa sebut Setiap kali mana kita infak di jalan Allah Kita jangan ingat kita sedang menginfak untuk tempat tersebut Ataupun untuk bahagian tersebut tidak Tetapi sebenarnya kita telah menginfak untuk diri kita sendiri katakanlah kita keluarkan seribu bahagian seribu tadi daripada tiga ribu tadi kita telah infakkan di jalan Allah sebenarnya waktu mana kita mati nanti kita jumpa balik lebih baik daripada seribu yang kita bagi itu waktu mana kita mati tak percaya cuba mati tak percaya nak sebutnya gambaran bagaimana waktu mana kita mengadap depan Allah nanti kita akan lihat untungnya aku berinfak dan kita akan menyesal kenapa aku tak berinfak kenapa aku tak gunakan untuk kerja-kerja agama saya lihat orang-orang yang sebelum daripada inilah mereka sering kali menginfak buat masjid Misal contohnya infak buat masjid saya akan sebut tentang bagaimana infak buat masjid ni dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, sesungguhnya di antara amal kebaikan seorang mukmin yang akan tetap mengalir kepada dia adalah ilmu yang disebarluaskan. Rasulullah sebut demikian. Ataupun anak soleh yang ditinggalkan ataupun kitab Al-Quran yang diwariskan. Al-Quran Al-Karim yang diwakafkan. Orang kita kan suka beli Quran wakaf, wakaf, wakaf. Kemudian pahala orang baca Quran tu dapat, dapat, dapat balik pada mereka. Ataupun masjid yang dibangunkan. Mm -hmm. Masjid, kita pantang dengar. Orang nak buat masjid je, kita impak terus. Orang nak buat masjid je, kita kita cari masjid. Kalau boleh, kalau kita betul ada rezeki, yang pendengar yang ada, ada rezeki saya yakin ada di kalangan kita ni ada simpanan berjuta-juta dalam dalam bank mereka. Katakanlah mereka demikian. Kalau tak ada juta ringgit pun juta rupiah pun tak apa. Juta rupi dan sebagainya. Tapi nak sebutnya duit kita ni banyak. Bila duit kita banyak, kita kena ambil bahagian kita, cari tempat di mana saya nak buat masjid. Saya nak buat masjid atas nama saya. Saya nak infak. Kemudian, saya nak pesan begini. Kalau kita dah infak nanti... Cuba kita sebut pada mereka... Dah siap masjid ni? Masjid ni dah siap betul-betul? Nanti kalau saya mati... Izinkan saya dikebumikan di tepi masjid ini. Oh, nah, masjid. Yang ni di antara benda yang paling utama. Sebab saya lihat... Kalau contoh saya pergi ke Turki misal contohnya... Saya lihat di bumi Turki... Di banyak negara-negara Arab dan sebagainya... Mereka minta supaya jasad mereka dikebumikan dekat dengan masjid. Muhammad Al-Fatih. Dia ada masjid dia sendiri... Sultan Sulaiman Sultan Salim Dan sebagainya oh, Di kalangan Di kalangan pemimpin-pemimpin uh, Kerajaan Osmani se Sebelum daripada ni Kebanyakan masjid-masjid mereka Di sisi masjid tersebut Mereka letak kubur-kubur mereka Kubur-kubur orang salih Dan kebanyakan demikian Yang ni penting Saya pernah sebut Kenapa kita perlu kepada Masjid yang berhampiran Kubur yang berhampiran dengan masjid Kerana orang akan datang ziarah bila orang datang ziarah, orang akan bagi salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Selamat sejahtera ke atas ahli kubur. Yang ini kita ni sayang, kita di masyarakat kita hari ni dia nampak kubur ni tempat yang sial. Kubur ni tempat yang jauh, mesti jauh daripada masyarakat. Yang menyebabkan orang kita nak pergi ke kubur ni menjadi menakutkan. Sebenarnya dia tidak demikian. Patutnya kita kena rapat diri kita dengan kubur. Kita kena jangan jauhkan. Dengan tujuan apa dia? Jangan kita nampak kejaran dunia itu menjadi keutamaan. Tetapi kejaran dalam hidup kita ni kesudahan kita ke kuburan. Bila kita masuk dalam kubur nanti, kita nak pada pahala-pahala orang yang hidup. Orang yang hidup ni lah yang membantu kita dan yang akan menolong pada kita saat mana kita mengadap depan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Yang ni di antara perkara yang kita kena jaga pada diri kita. Kemudian Hmm. Kemudian yang amal ibadah lagi yang saya nak sebut Yang kita kena jaga pada diri kita ialah Amal baik yang kita buat waktu mana kita hidup Berbuatlah amal baik Suatu amalan yang diuruti dan diikuti oleh orang ramai Orang ramai ikut pada yang kita lakukan ha, Yang ini disebut dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut dalam hadis yang marfu Rasulullah sebut siapa-siapa yang melakukan satu amal yang baik Dia buat amalan yang baik Amal ni maksudnya bukan ibadah bukan ibadah tapi amalan. Amalan yang kita kerjakan. Misal contoh tadi, kita buat masjid kemudian diikuti oleh orang lain. Kita buat ma'ah tahfiz kemudian orang lain buat dan sebagainya. Ataupun kita buat telaga, kita gali telaga kemudian diikuti oleh orang lain. Rasulullah kata, bagi dia pahala amalan itu dan pahala daripada orang yang mengerjakan lepas pada kematian. Lepas pada kematian tanpa Allah mengurangi sedikit pun pahala-pahala mereka yang mengerjakan itu. Allah tak kurangkan sikit pun. Katakanlah kita masuk dalam satu taman, tiba-tiba taman tersebut tak ada surau. Tak ada surau. Jadi, kita yang mencetuskan idea pada penduduk taman, "Mari kita buat surau di taman ini." Dan kita cetuskan. Bila kita cetuskan idea kita berusul dan kita buat dan terbina surau di kawasan tersebut pahala ni akan berterusan pada kita sampailah surga ni roboh. Masya-Allah. Dan kita akan dapat pahala. Pahala ni akan berpanjangan dan berpanjangan. Berebutlah kita di kalangan kita. Tapi kena ingat, siapa-siapa yang buat satu amalan yang buruk, kemudian diikuti oleh yang disebut dengan amalan buruk itu dikerjakan oleh orang lain pula. Allah tak akan kurangkan dosa dia tanpa Allah mengiring tanpa Allah mengurangi sedikit pun dosa-dosa mereka yang mengerjakan itu. Mas, mas, mas. Maknanya Allah subhanahu wa ta'ala akan jadi Kalau kamu buat benda yang baik Kamu dapat pahala, pahala, pahala Tanpa berhenti pahala ni Akan terusan Kemudian Siapa yang mencetuskan benda yang buruk Kemudian diikuti oleh orang lain atau kalau kita masuk dalam taman tersebut tiba-tiba kita lah yang mengajar orang tersebut yang eh, buat berbuat mengisap dadah misalnya contohnya ataupun kita orang pertama yang melakukan perkara yang keji dalam dalam taman tersebut orang lain pun buat. buat buat diikuti oleh orang lain dengan amalan yang keji tadi kita akan dapat dosa itu walaupun kita sudah mati lama padanya hmm. maknanya kita jangan cetus benda yang buruk walaupun cetus, dah bertaubat walaupun kita dah bertaubat. Ha, kita harap supaya... Taubat kita diterima di sisi Allah. Hmm. Kita harap demikian. Taubat itu... Perbincangan panjang. Misalnya contoh... Katakanlah kita buat tempat yang... Orang buat benda yang kurafat. Ha, cara taubat apa dia? Kita kena buang balik tempat hmm. tersebut. Cara taubatnya. Tetapi... Ataupun kita istihad ja, tolong jangan ikut perbuatan yang pernah saya lakukan sebelum daripada ini. Di istihan maka tiada lah dosa-dosa yang dilakukan tadi. Maknanya amalan kita ni, kita mesti buat benda yang baik. At Antara benda yang baik, buat apa dia? Mengajar orang. Mengajar. Ini amalan yang baik ni. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut dalam hadis Rasulullah. Siapa yang mengajar satu ayat daripada kitab Allah Azza wa Jalla. Daripada Al-Quran Karim. Dia ajar satu ayat je dalam hidup dia. ...pada siapa dia? Dia ajar pada anak dia. InsyaAllah. Sebut. Kul ahad Misal contohnya. Dia ajar pada anak dia. Uh, tolong. Dia mengajar satu je. Sat, Atas satu perbahasan daripada satu ilmu. Dia ajar tu... ...membentuk orang ilmu. Dalam hidup dia... ...Allah akan mengembangkan pahala... ...sampai hari kiamat kelak. Allah akan kembangkan pahala dia. Sebab tu kita jangan buat dosa. Saya sebut tadi. Dosa yang terakhir ni apa dia? Orang kita ni suka berbuat dosa. Dosa jari dosa jari yang sentiasa dilakukan oleh orang kita. Menaip tulisan-tulisan sumpah seranah. Allah. Yang terakhir dalam WhatsApp-WhatsApp, dalam perbincangan Facebook, dalam Twitter dan sebagainya. Siapa yang mula-mula tulis kalimah celaka? Siapa yang mula-mula tulis kalimah-kalimah uh, mencarut? Dan dia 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 sebut dengan ular mak, misal contohnya. Hmm dia ditulis tulisan-tulisan dia, tu, tulis, tulisan, tulisan, dia keji caci maki dan sebagainya orang ni akan berdosa sampailah dia bertaubat dan ataupun dia mengadap depan Allah Subhanahu oh. wa taala kalau dia dalam keadaan mikan dia akan berterusan jangan mengajar orang dengan kalimah-kalimah dan gelaran-gelaran yang tak baik dengan perbuatan-perbuatan yang tak baik Jangan ajar di kalangan kita Suka sangat di kalangan masyarakat kita hari akhir ni uh -huh. Menggelarkan orang dengan satu gelaran-gelaran Gelaran-gelaran yang tak baik Orang yang memulakan ini dosa dia akan bertimbun dan bertimbun selagi mana dia tak ma minta maaf dengan orang yang dituduh dengan kata-kata yang tak baik dan sebagainya. Berhati-hati di kalangan kita, ramai sangat yang menjadi buat dosa dengan jari jemari pada saat yang sebegini. Kemudian buat masjid di kalangan kita dan kitanya berbuat benda amalan-amalan salih yang kita lakukan dalam kehidupan kita seharian Saya nak berhenti amalan yang kedua. Ya. Kita sambung sekejap lagi Inshallah. dalam membicarakan tentang ni apa dia kita nak perlu bermuhasabah sebelum kita menghadap depan Allah Subhanahuwataala. Dia Halimatus Dia Haji Deris ustaz nak tanya ni. Uh, kalau kita bekerja sampai waktu asar contohnya ya. Kemudian uh, kita tak solat alasannya tunggu sampai balik rumah, sampai rumah baru nak solat sedangkan kita berpeluang untuk solat. Macam mana tu ustaz? Ya kita masih lagi dalam keadaan kita menanggung Tanggungan itu sampailah kita melaksanakan solat Kecuali kita ni aa, Dalam perjalanan kita tadi Kita boleh singgah di mana-mana Untuk kita nak solat Dan solat ni tak boleh kita tangguh Sehingga kan yang menyebabkan Kalau kita tangguh juga Bimbang-bimbang kita terlepas Dan terlucut ruh kita daripada jasad kita Yang ni yang kita perlu lakukan Dalam kehidupan kita seharian Solat ini mestilah pada diri kita bersiap bersedia seawal mungkin pada di kitanya ini mengikut Mazhab Syafi'i. Mm -hmm. Kalau kita pergi mengikut Mazhab Maliki dan sebagainya mereka suka berada. Uh, solat ini berada di akhir waktu dan kita tidak perlu untuk membincangkan perkara demikian, tetapi yang saya nak sebut bahawa kita kena ada persiapan kita, jaga solat kita tadi menjadikan solat kita keutamaan dan kita mesti menjadikan solat tadi menjadi utama dalam kehidupan kita seharian saya nak sambung terus, mm -hmm, dalam boleh. perbincangan kita yang ketiga, mm -hmm. kita perlu uh, jaga pada diri kita yang disebut dengan akhlak. akhlak dalam hidup kita akhlak ini maksudnya kita menyiapkan bekalan untuk lepas pada kita mati nanti bekalan-bekalan yang meneruskan pahala-pahala pada diri kita antaranya yang kita kena ada yang disebut dengan anak yang soleh anak yang soleh ni biasakan pada keluarga kita ini membawa anak-anak dan keluarga kita untuk ziarah kubur kita cuba checklist balik dalam hidup kita ni berapa kali kita bawa keluarga kita ke pasaraya dan berapa kali kita bawa keluarga kita ke rumah Allah Ataupun kita buat Kita hadirkan anak-anak kita Dan keluarga kita Untuk menghati kebesaran Allah Dalam hidup kita Yang ni kita perlu ada Dalam diri kita ini sendiri so, Sebab Waktu mana kita mati Nanti kita perlu Pada anak-anak yang salih Saya saya sentiasa sebut bahawa Jangan beralasan kita tak ada anak Jangan kita kata Saya tak berumah tangga Saat saya tak ada anak Tak Allah memberi peluang pada kita Untuk dapat anak Anak sedara hmm. Anak kita juga Betul. Yang diharam kahwin dengan diri kita Kemudian anak kita siapa lagi Yang disebut dengan anak susuan Kita ada dapat anak susuan Ataupun anak angkat kita perlu ramaikan anak angkat di kalangan kita. Anak-anak angkat ni mudah zaman sekarang untuk kita nak dapatkan. Sebagaimana Rasulullah ada anak angkat, kita pun perlu ada anak angkat dalam dalam kehidupan kita. Anak-anak ni kena biasakan kerana kita perlu pada doa-doa mereka. Doa anak yang salah ini. Pernah berlaku bila bila uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya Rasulullah SAW, daripada Abu Hurairah disebut Rasulullah bersabda bahawa sungguhnya Allah akan mengangkat darjat seorang hamba yang soleh di syurga lalu ditanya di, lalu dia bertanya Tuhanku daripada mana semua ni aku dapat wahai Tuhanku Dan ditanya balik pada Allah ya Allah aku dapat daripada mana ni ya Allah segala sampai naik dapat masuk syurga ni hamba Allah yang telah meninggal dunia hmm. dijawab daripada istighfar yang diucapkan oleh anak kamu untuk diri kamu. Anak-anak yes. kamu tersebut rajin berdoa dan minta ampun kepada kamu yang menyebabkan kamu terangkat dosa-dosa kamu tadi sehingga kan kamu dimasukkan ke dalam dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Yang ni yang besar. Kalau kita perhati dalam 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 hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita tentang kelebihan daripada anak-anak ini sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sebut um, dalam yang diriwayatkan oleh Ibn Abbas diriwayatkan ketika Ibn Sa'id uh, disebut dalam dalam satu kitab yang cerita tentang Rasulullah kata umat aku adalah umat yang disayangi kata Rasulullah umat aku umat yang disayangi mereka masuk ke dalam kubur mereka dengan penuh dosa dan keluar daripada dalam keadaan bersih daripada dosa-dosa. Ada yang demikian. Rasulullah sebut ni kelebihan umat Muhammad. Dan kita pun kena kena yakin dalam hidup kita. Ada umat aku ni masuk-masuk kubur dengan dosa yang banyak. Keluar-keluar bersih daripada dosa. Kerana apa dia? Rasulullah Bila digambarkan oleh Rasulullah. Rasulullah kata yang demikian itu kerana doa-doa ataupun istighfar orang mukmin yang hidup untuk mereka yang sudah meninggal dunia. Ha, yang ni yang kita kena faham dalam hidup kita. Jadi bekalan sebelum daripada kita meninggal ini ataupun kita menghadap depan Allah, pastikan kita ada akhlak kita dengan orang yang hidup. Orang yang hidup ni, siapa dia yang sebut anak-anak kita, jiran tetangga kita, ataupun orang yang hampir dengan diri kita berdoa dan berdoa kepada Allah Subhanahu SWT. Dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW sebut, Rasulullah kata, uh, hadis ini diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dia kata Rasulullah sebut, ada tujuh perkara yang pahala akan sentiasa mengalir bagi seorang hamba setelah mana kematian dia. Waktu mana dalam kubur nanti? Katanya Rasulullah, yang pertama orang yang mengajar ilmu pada orang lain. Ini kita ni sentiasa sebut dan sebut Oh, biar orang duduk dengan kita dapat ilmu. Yang ni penting dalam hidup kita. Yang pertama, yang kedua, orang yang suka mengalirkan sungai. Maksudnya mengeluarkan air. Mm -hmm. Orang yang mengeluarkan air Kerana orang Arab ni payah dapat air. Kita ni tak. Kita ni mudah je alhamdulillah. Tetapi orang yang yang mengalirkan sungai. Yang yang ketiga, yang ketiga orang yang membuat yang membuat telaga dia buat telaga dan dia wakafkan telaga maksudnya samalah dengan kita dapatkan air daripada bumi kemudian kita bekalkan air tersebut pada orang ramai ataupun yang keempat orang yang suka menanam buah-buahan kemudian dia wakafkan pokok-pokok buahan tersebut kita ni kan orang ambil buah mangga depan rumah kita pun kita marah padahal kadang-kadang buah mangga tu tanah orang ramai bukan tanah kita pun tanah wakaf. tapi tanah wakaf pun tapi kita mula orang ambil je buah tersebut kita nak marah padahal kita kena banyak membahagi-bahagi banyak memberi Padahal kita pun bukan boleh makan sangat pun Kita pun kencing manis pun bukan main lagi tinggi Nak sebutnya betapa kedekutnya kita Dalam keadaan demikian Orang kita ni Dia tak nak untuk dia tanam pokok untuk orang lain Tanamlah pokok dan dapatkan pahala daripada pokok tersebut Kemudian eh, Kemudian siapa lagi pahala yang mengalir Rasulullah kata orang yang membangunkan masjid Dia buat masjid Kita lah kena di kalangan kita Dengar aja orang nak buat masjid kita mesti ada bahagian kepada kita. Rasulullah kata siapa yang telah berimpak untuk membina masjid walaupun sebesar sarang burung, banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan bina sebuah istana dalam syurga Allah Subhanahu wa taala untuk diri dia. Jangan tertinggal daripada kita dapat bahagian kita untuk membina masjid. Kemudian orang yang suka mewakafkan kitab al-Quran Karim dia wakafkan, dia bagi pada orang untuk orang baca Al-Quran. Siapa lagi? Orang yang meninggalkan anak yang memohon keampunan bagi diri dia setelah kematian dia. Ha, ini keuntungan yang kita kena jaga. Tujuh-tujuh tersebut mesti ada di kalangan kita demikian. Ha, yang ni, dalam Al-Quran Karim pun Allah Taala sebut. Tentang mengenai orang yang doa lepas pada kematian. Orang tanya, doa untuk orang lepas pada mati dapat ke pahala, Ustaz? sampai ke tak sampai Allah sebut dalam Quran wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana afil lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman Allah Subhanahu taala sebut Orang-orang yang datang lepas pada itu Orang muhadirin dan juga ansar Lalu mulut-mulut mereka sentiasa menyebut Rabbana ufil lana Wahai Tuhan kami Tolong ampun dosa-dosa kami Wali ikhwanina alladzina sabakuna bil iman Dan sedara-sedara kami yang telah beriman Lebih dahulu daripada kami Ya Allah Siapa dia? Anak-anak kita lah yang akan sebut doa-doa yang sedemikian rupa Kemudian doa-doa ni Kita diajar supaya sentiasa doa yang disebut oleh Abu Sa'id Al-Khudri dia cerita pada hari kiamat nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut pada hari kiamat nanti berbagai kebaikan yang sebesar gunung datang akan mengikuti seorang lalu orang itu tanya tanya kepada Allah ya Allah daripada mana semua ni ya Allah ni pahala ke banyaknya sebesar gunung datang ni ya Allah lalu Allah jawab itulah istighfar yang diucapkan oleh anak kamu untuk diri kamu maksudnya anak-anak ni dia melakukan uh, doa satu. Kalau dia tak boleh doa, dia sedekah. Dia sedekah untuk nama yang disebut dengan nama mak dan arwah ayah dia. Yang ni kita boleh lakukan. Uh, kita ajar pada mereka. Jumpa je dengan orang, niat yang sedekah untuk apa? Arwah datuk kamu, arwah ayah kamu. Kita ajar daripada sekarang ini lagi. Yang ni yang berlaku. Pernah berlaku zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Abbas riwayat diriwayatkan bahawa ketika ibu Sa ibu Sa'ad bin Ubadah meninggal Ubadah ni tidak tidak berada di sisi ibu dia kemudian dia datang jumpa dengan Rasulullah ya Rasulullah ibu aku meninggal dunia sementara aku tak berada di sisinya ya Rasulullah sedih Ubadah dia cerita kepada Rasul apakah ada benda yang bermanfaat jika aku bersedekah di atas untuk diri dia ya Rasulullah Rasulullah jawab ya Rasulullah kata ya kamu buatlah satu benda yang menyampaikan untuk diri dia. Lalu, lebih lanjut lagi dia tanya pada Rasulullah. Aku bersaksi pada kamu bahawa mulai daripada hari ini, kebun kurma Aku itu aku sedekahkan dan aku niatkan di atas nama ibu aku ya Rasulullah. Rasul katanya ibadah ini. Disebut ada Rasulullah. Rasulullah kata Allah akan bagi pada diri kamu tanpa Allah kurangkan sedikit pun pahala-pahala ini Allah akan bagi pada ibu kamu tanpa Allah sedikitkan kurangkan pahala untuk diri kamu wahai ibadah. Sama je. Ambilah kamu dua dapat. sebut dua-dua hmm. dapat. Ibu kita dapat dan kita pun dapat. Jangan Masalah. kita kedekut. Jangan kita kerekut. Termasuk kita bersedekah walaupun banyak mana sekalipun. Kita sedekah secara sukarela dan kita niat untuk orang kedua orang tua kita dapat pahala untuk dia. Dan pahala juga untuk diri kita. Yang ni Ibn Umar pernah meriwayatkan daripada Rasulullah SAW bersabda. Hadis yang diriwayatkan oleh At-Tabrani. Dia cerita jika salah seorang di kalangan kalian bersedekah secara sukarela dengan meniatkan untuk kedua orang tua dia bagi keduanya ada dapat pahala daripada sedekah tersebut tanpa Allah kurangkan sedikit pun pahala orang yang mengeluarkannya jadi kita banyakkan kalau kita sayang pada mak ayah kita infak di atas nama mak ayah kita ataupun kita wakaf dengan ada peluang ada kita nak infak nak buat benda-benda yang baik sekarang ni kan banyak benda-benda yang baik yang sedang diwar-warkan saya saya perhati sahabat-sahabat saya dalam Muslim Care misal contohnya mereka nak bina bangunan di Poland bina pusat Islam di Poland di saat ni kita pun nak bagi ni pahala kita kita terkejut nanti masuk dalam kubur terkejut kita ni dapat daripada Poland ni dia pula kita pergi ke Poland misal contohnya nak membangunkan umat Islam di sana ni semua ni keadaan yang kita boleh bantu ada orang pergi sampai ke Sudan ada di kalangan banyakkan NGO-NGO yang pergi dan berbagai-bagai pergi buat amal salih ini. Bila buat amal salih begini, kita ambil pahala-pahala sebegini. Untuk kita dapatkan pada diri kita sedemikian rupa. ini di antara amalan-amalan yang perlu kita lakukan. Mudah-mudahan kita ni sentiasa bersiap dan bersedia untuk menghadap di hadapan Allah. Dengan cara lakukan amal amalan-amalan yang baik untuk mereka ini sendiri. Wallahu a'lam. Insya Allah Alhamdulillah. Itu dia antara perkongsian pada minggu ini. Walaupun tiga perkara penting yang Ustaz nyatakan. Tapi Alhamdulillah itu ada satu perkara yang sangat besar untuk kita dapat diberikan sebagai amalan kita sebagai bekalan kita nanti istazeh alhamdulillah dan mungkin sedikit kesimpulan setengah jam setengah jam boleh setengah minit ustaz untuk kita berikan kesimpulan untuk tajuk kita pada pada pendengar yang dihormati sekalian orang yang cerdik orang yang hidup dalam keadaan bersiap sedia bila-bila masa Betul. untuk menghadap depan Allah cuma walau kita sebut nama kita bersedia tetapi kita kena banyakkan bermuhasabah kalau kita bersedia saja tanpa kita ber, tidak tanpa kita bermuhasabah, kita akan rasa kecacatan waktu mana kita mengadap depan Allah nanti. Supaya kita tidak rasa cacat dan kita tak akan rasa galat. ...waktu mana kita mengadak depan Allah nanti... ...banyakkan pada diri kita dan keluarga kita... ...dan masyarakat kita ni... ...bermuhasabah dan bermuhasabah. Saya ingin tekankan di antara muhasabah... ...yang paling utama... ...silapnya kita dalam ideologi... ...yang hmm. kita pegang pada saat ini. Yang dinamakan dengan akidah. Ramai orang kita sesat dalam bab ini. Mudah-mudahan Allah bimbing kita... ...dan Allah tunjukkan jalan yang lurus... ...pada diri kita supaya kita selamat. Waktu mana kita mengadak depan Allah... ...mulut kita sebut... ...ashadu an la ilaha illallah... ...wa ashadu asyhadu anna muhammad rasulullah dengan penuh keyakinan untuk kita menghadap depan Allah nanti. Insyaallah Allah amin ya rabbal alamin. Terima kasih banyak ustaz atas